ビデオイエーイpandai tadi nak sibuk nak main bila suruh pegang main tak nak yeay dah habis ok dah jemput lah makan yeay clap your hand nak ambil bo laju bo ha dah habis dah ya nah siapa yang tak kena tepung ha ada ilah tak ada Ilek lah. Ilek lah, dia nak balik. Tak ilek lah, ilek lah. Masa panjang lagi. Ilek lah, apa? Nak balik kot. Okay, nak bagi tahu ni. Happy Father's Day. Selamat hari bapa untuk semua bapa-bapa lah. Siapa yang bapa ni? Bani Bang? Bani Bang? Edi? Abang? Bani Bang tak ada? Bani Zang? Ni, ni tu Abang Nizam. Abang Nizam. Abang. Abang Nizam. Yeah. Abang Nizam. Awe bapak ke? Abang tu. Agak memang bapak. Ha?